都没了。Function ni batang ni. Yes. Let's go. Brother, what are you doing, brother? Brother, I have a very good question. Ooh, it's crunchy. Oh. Hey. I'm sorry. Hey, nampak? Kera-kera sini. Makan sayur. Kira kat sebelah jalan tu. Semua makan makanan kita tu, nampak tak? Kita lagi sihat je kita. Yes. Nak buang benda tu. Yes. Let's go settle. Penat. Nak muntah. Nampak ke? Nampak.
Dia jangan ambil video belum muntah ni. Ambil.